dan selamat datang semua. Hari ini kita nak kupas satu topik yang sangat penting, sistem pentaksiran sekolah dekat Malaysia sekarang ni. Kalau anda macam saya yang membesar dengan zaman peperiksaan besar, mesti tertanya-tanya kan, macam mana agaknya anak-anak kita dinilai sekarang? Jom kita fahami sistem baharu ni sama-sama. Ha, cuba ingat balik debaran masa tunggu keputusan UPSR atau PT3 dulu. Fuh, peperiksaan tu semua pernah jadi satu penentu besar dalam hidup kita sebagai pelajar. Tapi sekarang, semua tu dah tak ada, dah jadi sejarah. Jadi persoalannya, kenapa ia dimansuhkan dan apa sebenarnya yang menggantikan tempatnya? Mari kita siasat. Sebenarnya, perubahan ini bukan berlaku sekelip mata tau. Ia satu anjakan yang dah dirancang lebih sedekat lamanya. Semuanya bermula pada tahun 2010 bila rangka kerja PBS ni diperkenalkan. Dan kemuncaknya bila UPSR dimansuhkan pada 2021 diikuti oleh PT3 setahun selepas tu. Okey, jadi apa falsafah besar di sebalik semua ni? Cuba kita bayangkan macam ni lah. Perperiksaan lama tu, ia macam kita ambil satu gambar snapshot je. Sekeping gambar prestasi pelajar pada satu-satu hari. Tapi sistem yang baru ni pula, dia lebih macam sebuah dokumentari yang merakam pertumbuhan dan perkembangan mereka secara berterusan. Jadi, apa benda sebenarnya pentaksiran berasaskan sekolah atau PBS ni? Senang cerita, ia satu sistem yang direka untuk tengok gambaran penuh seorang pelajar. Matlamat dia bukan lagi nak uji hafalan semata-mata, tapi untuk nilai perkembangan mereka dari segenap sudut. Cara mereka berfikir, emosi dan sasiah mereka, sampailah ke fizikal mereka. Baik, saya faham. Sistem ni mungkin nampak macam rumit sikit pada mulanya, kan? Jangan risau. Jom kita pecah-pecahkan kepada komponen-komponen utamanya supaya kita senang faham macam mana ia betul-betul berfungsi. Secara asasnya, PBS ni boleh dibahagikan kepada dua kategori besar. Pertama, akademik. Yang ini merangkumi semua benda yang berkaitan dengan subjek dalam kelas. Kedua, bukan akademik. Ha, yang ini pula fokus pada pembangunan fizikal, co-curriculum dan diri pelajar. Nampak tak sistem ni cuba nak seimbangkan kedua-dua aspek penting ni dalam pendidikan? Asas kepada keseluruhan sistem PBS ni sebenarnya dibina atas empat tunggak utama dan keempat-empat komponen inilah yang bila digabungkan akan membentuk pentaksiran lengkap seorang pelajar. Jom kita bedah siasat satu persatu. Tunggak yang pertama ialah pentaksiran bilik darjah atau kita pendekkan sebagai PBD. Inilah komponen yang paling kerap pelajar dan ibu bapa akan nampak. Ia bukan satu peperiksaan besar tau, tapi satu pentaksiran yang berterusan yang cikgu-cikgu jalankan setiap hari semasa proses belajar mengajar dalam kelas. So macam mana PBD ni dijalankan? Macam-macam cara. Ada melalui pemerhatian guru, sesi soal jawab lisan, penilaian kerja bertulis, macam latihan dan projek dan ya, ujian akhir sesi akademik atau UASA tu pun adalah sebahagian daripada PBD. Tujuannya nak dapatkan gambaran kemajuan yang berterusan, bukan setakat tengok satu markas ujian je. Tunggak kedua, kita panggil pentaksiran pusat atau PP. Kalau PBD tadi tu penilaian harian oleh guru, PP ni pula lebih formal dan seragam. Walaupun ia dibuat kat sekolah, tapi tugasan dan garis panduan pemarkahan semuanya disediakan oleh lembaga peperiksaan. Ini untuk pastikan standard yang sama digunapakai di seluruh negara. Contohnya macam mana? Fikirkan tentang ujian lisan dan kerja kursus dalam SPM ataupun ujian amali untuk pelajar vokasional. Termasuk jugalah pentaksiran alternatif yang direka khas untuk murid berkeperluan khas. Boleh dikatakan, inilah bahagian dalam PBS yang paling mirip dengan konsep peperiksaan berpusat yang kita dah biasa dengar. Okey, kita dah sentuh bahagian akademik. Sekarang, jom kita beralih ke tunggak bukan akademik yang pertama. PAJSK. Panjang namanya kan? Ini adalah cara sistem pendidikan kita secara rasmi mengiktiraf dan menilai penglibatan seorang pelajar di luar buku teks dalam sukan, kelab dan juga unit beruniform. Jadi, macam mana PJSK ini dinilai? Markah diberi berdasarkan empat elemen utama. Jawatan apa yang dipegang? Tahap penyertaan sampai peringkat mana? Sekolah ke? Kebangsaan ke? Apa pencapaian atau prestasi dia? dan akhir sekali komitmen melalui kehadiran pendek kata setiap sumbangan pelajar di luar bilik darjah tu sekarang dihargai secara rasmi dan tunggak yang terakhir pentaksiran psikometrik atau PPC yang ni pada saya sangat menarik sebab ia bukan ujian tentang apa yang awak belajar kat sekolah sebaliknya ia direka untuk bantu pelajar faham diri mereka sendiri dengan lebih baik apa bakat semula jadi mereka ke mana minat dan kecenderungan kerjaya mereka dan apa jenis personaliti mereka Salah satu alat utama dalam PIPC ini ialah inventory minat kerjaya. Ujian ini akan bantu petakan minat pelajar kepada enam bidang personaliti ini. Tapi penting sangat untuk kita ingat, ini bukan untuk kunci masa depan mereka tau. Ia cuma satu alat panduan untuk bantu mereka teroka laluan pendidikan dan kerjaya yang mungkin paling sesuai dengan diri mereka. Jadi kita dah tengok keempat-empat tunggak ni secara berasingan. Sekarang, jom kita lihat macam mana semua ni bergabung untuk membentuk satu gambaran yang benar-benar lengkap. Inilah rumusan utamanya. Bila kita gabungkan laporan daripada PBD, PP, PAJSK dan pepiransi, kita tak lagi dapat satu grade je, sebaliknya kita dapat satu profil yang pelbagai dimensi. Ia menceritakan kisah penuh seorang pelajar, kekuatan akademik dia, bakat kodikulum dia, tahap kecergasan dan juga siapa diri dia sebagai seorang individu. Inilah dia dokumentari yang kita sebutkan tadi. Tentulah ada yang tertanya-tanya. Dengan begitu banyak penilaian yang dibuat oleh guru-guru di sekolah yang berbeza, macam mana kita nak pastikan ia adil dan seragam untuk semua? Ini membawa kita kepada persoalan yang sangat penting, jaminan kualiti. Untuk menjaga kualiti, ada satu proses empat langkah. Mula-mula, pementoran untuk bimbing cikgu-cikgu. Lepas tu, penyelarasan untuk pastikan semua guru bagi markah guna standard yang sama. Kemudian ada pemantauan untuk pastikan semua orang ikut garis panduan. Dan akhir sekali, pengesanan untuk cek sama ada alat pentaksiran tu berkesan atau tak. Semua ini direka untuk pastikan sistem ni adil untuk semua pelajar visi di sebalik PBS ni diringkaskan dengan sangat baik oleh Dr. Rusmini binti Ku Ahmad yang berkata PBS bukan sahaja alat untuk mengukur prestasi tetapi ia adalah pemangkin kepada perkembangan diri murid. Intipatinya bukan lagi pasal grade tapi pasal pertumbuhan. Dan semua ini meninggalkan kita dengan satu soalan penting untuk direnungkan. Dengan adanya sistem yang lebih holistik ini, bagaimana kita sebagai pendidik, ibu bapa dan juga masyarakat boleh sama-sama mainkan peranan untuk pastikan potensi setiap anak itu benar-benar dapat digilap sepenuhnya. Satu persoalan untuk kita fikirkan bersama.